Bukan nyebat. Ah, bukan jendul ni. Apa ajar ni? Nampak itu. Ya. Ah, cepat. Cepat berenang. Nanti kawan. Ah. Kaki macam tu. Ah, cepat. Kaki bergerak. Cepat. Ah, cepat. Ada apa? Ada daun. Ada daun. Ada akar. Ada air. Cepat berenang. Cepat. Cepat berenang. Ah. Ah, berenang. Wah. Berenang cepat. Umin awak tiga. Umin dah mandi dah.